Hari ni Kak Ain taklah berkelentang tuntung sangat. Kak Ain bakar keledek madu ni dalam aluminium foil je. Bakar gitu je. Kita tunggu 15 minit apa jadi. Lembut tak ubi ni? Tengok. Buka macam ni. Kita rasa. Okey, inilah hasilnya satu keledek madu yang sangat manis sebab kita tak rebus, kita cuma bakar. Lembut kan, Jom? Nampak kan?